lembut ni. So Kak Wani nak proses dia, nak kena buang semua urat-urat dalam urat-urat ni. Eh, kena buka ni macam jeli-jeli ni. Atas kulit, atas otak dia ni. Tu nampak tak? Kena buang. Dia lembut-lembut. Ambil masa renyah sikit lah buat kerja ni. Buang. Lepas tu Kak Wani rendam dalam air kapur. Kapur ni dia tak berapa ni sangat. Tak berapa sebab dia keras-keras. So Kak Wani cerentam sekali tu lah. Bila kita dah bos, kita dah buang urat-urat tu, otak-otak ni dia dah tak, dia macam terbuka lah dia punya ni yang, kalau tak dia macam jeli, macam melekat je semua kan. So bila kita dah tarik ni, dia dah terasing lah tengok ni. Dia punya ni dia. Okay, kita rendam seketika.